DJ Lloyd Drop Remix. Assalamualaikum. Selamat pagi. Yang lama kita dah tak ride, dekat sebulan rasanya. Last kita pergi ride dekat Sarapan. Ride Sarapan kot, tak silap. Okay, ni kita nak panaskan enjin. Ride panas enjin je. Kita ride half day. Okay, kita nak pergi lokasi untuk panaskan enjin. Okay, jemput tonton video sampai habis. Walaupun dah lama tak update, harap ada lagi ya tonton video-video kami. Jom. Pernah kita hilang arah, langit gelap tak berbintang. Kita berjalan tanpa tahu esok membawa apa untuk kita. Pernah juga jatuh tersungkur, pernah hati hampir mengalah. Tapi ada suara yang berkata, jangan berhenti, belum selesai. Kalau dunia tak menyebelahi, kalau mimpi jauh sekali, pegang tangan jangan lepaskan. Kita tempuh perlahan-lahan. Kita masih di sini, walau ribut datang lagi. Selagi kau di sisi, aku takkan takut sendiri. Kita masih berdiri, walau luka berkali-kali. Biar masa bawa pergi, yang penting kita masih di sini. Ada hari kita ketawa, ada malam jatuh air mata. Tak semua yang kita impikan akan jadi seperti dirancang. Tapi mungkin itulah hidup, bukan tentang siapa paling laju. Kadang berlahan bukan berarti kalah, cuma mencari jalan yang baru. Kalau dunia tak menyebelahi, kalau mimpi jauh sekali, pegang tangan jangan lepaskan. Kita tempuh perlahan-lahan. Kita masih di sini, walau ribut datang lagi. Selagi kau di sisi, aku takkan takut sendiri. Kita masih berdiri, walau luka berkali-kali. Biar masa bawa pergi, yang penting kita masih di sini. Dan bila rambut mula berubah, bila langkah tak lagi panjang, aku mau kau masih tersenyum, mengenang semua yang kita tempuh. Bukan tentang sempurna, bukan tentang punya segalanya. Cukuplah bila menoleh ke belakang, kita tahu kita tak pernah sia-siakan. Kita masih di sini dengan cerita yang kita lalui. Selagi kau di sisi, dunia terasa cukup untukku. Kita masih berdiri dengan hati yang tak pernah berhenti. Biar masa terus berlari, selagi bersama kita masih di sini. Esok berubah lagi. Okay, kita orang dah sampai dekat Mersing. Sarapan sekejap. Ni dekat tepi pantai Mersing je.
Betul-betul tepi jalan. Ini hari Ahad, datang awal, tak ramai orang lagi. Kat Mersing boleh makan nasi dagang pagi-pagi, makan nasi lemak, soto pun ada. Sana pun ada kuih-kuih rasanya. Dapat makan. Ni kalau lambat sekejap dah ramai orang dah. Tadi tu datang kosong je meja. Dah siap makan semua. Ramai penuh gila. So kalau datang sini datang awal-awal lah. Ada pukul 7 ke 7.30 tu okey lah. Beberapa dia tu memang busy. Dia ada macam-macam. Tapi kita orang makan yang simple-simple je sebab nak ride kan. So ni kita nak pergi jumpa kat Umi dulu. Lepas tu baru tengoklah pergi mana. Dikala petang turunnya hujan, ditimpa basah halaman rumah. Kau berdiri di balik jendela, senyummu manis seperti dahulu. Aku melihat kau dari jauh, dengan persalingan yang kau pakai selalu. Entah mengapa setelah sekian lama, debar di dada masih serupa. Masih ingatkah kau sayang, kita bercanda di bangku lama? Masih ingatkah kau kasih, janji setia takkan kau lupa. Biarpun waktu bisa mengubah wajah, namun rasa di hati tidak berubah. Yang kita semadi di lubuk hati masih kekal hidup sampai kini. Jangan tanya mengapa ku kembali, jangan tanya mengapa ku mencari. Ada satu nama yang tak pernah pergi, walau bertahun ku cuba lari. View lawa View lawa Kak Umi punya sarapan hari ni. Ha? Kita pun view laut juga tapi tak ada cirinya view dia. Oh, ini lain macam ni. Ya, ambil gambar. Boleh dengar kita. Ini. Kerja dia. Gelung tu okey, tapi gelung tu kosong ni. Udahnya mesti Lain ni kan. Apa? Mukanya dah boleh goreng telur lah mukanya minyak. Ini semua ini yang dah kelaskan bawah tu dengan dah kelas. Dah cair dah make up. Cair dah make up kat Umi. Yalah.
Nama wanita saja. Mana boleh? Tak boleh ni. Asasi manusia. Pegang, wanita je pegang. Di pulau selatan kita bertemu dalam damai angin yang membiru. Deburan ombak menjadi saksi saat hatiku jatuh ke hati. Langit senja begitu indah, melukis cinta tanpa bersusah. Senyumanmu menyentuh jiwa, mengubah sepi menjadi bahagia. Sejak hari itu ku percaya takdir menemukan kita berdua. Di ujung dunia yang sederhana tercipta cinta yang luar biasa. Cinta di pulau selatan mekar indah dalam kenangan. Bersama kita melakar impian di bawah langit penuh harapan. Cinta di pulau selatan takkan hilang di telan zaman. Walau ombak datang menggelora, kasih kita tetap terpelihara. Pagi datang membawa cahaya, menyinari kisah yang bermakna. Jejak kaki di pasir pantai menjadi cerita yang tak selesai. Burung-burung terbang tinggi membawa doa dalam hati agar cinta yang kita bina kekal mekar selamanya. Andai suatu hari nanti masa memisahkan, langkah ini akan ku kembali ke pantai itu, mencari memori tentang dirimu. Karena setiap sudut pulau ini masih menyimpan kisah kita yang takkan mampu dipadamkan oleh perjalanan usia. Cinta di pulau selatan tetap hidup dalam ingatan. Dari pertama kali bertentangan hingga ke penghujung kehidupan. Jika di pulau selatan adalah kisah paling menawan yang akan ku simpan selamanya di ruang terdalam jiwa. Di pulau itu cinta bermula, Di pulau itu kasih terjaga, dan di pulau itu juga namamu kekal selamanya. Oh my god. Kita sampai dekat Tasik Hijau. Tasik Hijau ni tasik buatan rasanya, tapi apa kuantiti apa tak tahulah tinggi dalam air ni.
tasik hijau. Bolehlah je tempat tarikan. Cuma tempat duduk dia terhad lah. Kat atas-atas tu tempat duduk dia, kat sini tak ada. Macam boleh blend lah dengan alam semesta. Macam boleh blend lah. Ranger. Jadi bahan sungguh. Tadi sebab gigi tak isi minyak dekat Kedona Haji. Tidur ke? Sedih. Ha? Kena tinggal. Ha? Kat mana? Gigi kerengga. Baik-baik lah masuk seluar orang. Ni kena buat gazebo kat sini. Apa kata kita camping? Lupa nak bawa apa ni? Tikar. Yang berbuah je bertelur tapi. Sally. 1, 2, 3. Nampak tasik tak? Tasik nampak tasik? 1, Oh, semula. 1, 2, 3. Minta bayar Amir. Haji Budi marah. Lompat. Cepatlah ambil gambar. Cuba balik kata dia ambil gambar tempat kumbahan. Yang tu kan lokasi kan? Mana? Ngepot je. Cepat sikit. Jangan kaya mana ni berpeluh ni. Hot dog. Dapat. Aku dah lama sumbat Pistol. Anak-anak jangan. Anak tunjuk. Matahari. Bulan. Dah. Ha? Dah. Perut dia dah lama ya. Tengok matang. Itu pegang belakang orang, pegang power tak boleh geli. Peluang boleh sikit. Belakang tak power dalam titik. Teringat air sirap Apa? Sedapnya air sirap sejuk. Balik dulu. Kasih datang teman ni. Apa lagi? Yang indah dulu sementara. Yes. Balik dulu abang. Ada rezeki tu apa lagi? InsyaAllah. Baik, jangan tidur atas mata. Bye, Mak. Miss you. Bye, baik-baik. I walk forward without fear.
dark will hold me tight, but hope will always light my night. I know deep down I'll find my way with every prayer that lights my day. I won't falter, I won't break. This fate is mine to embrace. I am brave to be who I am. I don't bow to the weight of the storm. Every scar ignites a flame in me, fueling the strength that sets me free. I believe tomorrow's calling me. With fearless steps I claim my destiny. Nothing's impossible when I believe. I hold the fire inside of me. I'll keep on walking endlessly toward the light that sets me free. I am brave to be who I am. I won't bow to the weight of the storm. Every scar ignites a flame in me, fueling the strength that sets me free. I believe tomorrow's calling me. With fearless steps I claim my destiny. With fearless steps. Aduh, dah lama tak ride lepak betul. Yang teramat-amat penat tu panas kan. First time lalu jalan yang Jamaluang, jalan Jamaluang kan. First time lalu. Jalan dia okey juga. Cuma mungkin malam tak sesuai lalu situ lah, sebab kiri kanan hutan. Bahaya sikit lah. Orang sekarang pergi ke port, berhenti rehat, minum-minum apa semua. Tapi kita nak kena balik, nak pergi menyawit pula. Kita ride panaskan enjin je. Lama dia tak beraksi. Oh ni rehat lagi. Rehat berapa lama tak tahu lah. Next time. Oh, terima kasih lah dekat Kak Win dengan kawan-kawan dia, sebab jemput kita ride sama-sama hari ni walaupun sekejap. Dan sorry tak boleh sampai dekat Mekepot, ada urusan lain pula. Kalau ada rezeki boleh ride sama-sama lagi insyaAllah. So video-video yang saya ambil tu halalkannya, ada termasuk muka masing-masing yang dalam tu minta halal lah. Okay. Dari sini kita jumpa lagi. Terima kasih yang sudi tonton. Jangan lupa like, subscribe, komen dan share. Assalamualaikum. Bye.